Ambil lagi. Tu dia datang. Dah belum. Belum. Dia ada lagi satu kereta park bersebelahan. Abang masa tu dah nak jalan lah. Dia nak masuk kereta dia. Dia datang je. Tu laju. Tu. Ya Allah Tuhanku. Allahu Akbar. Tim belakang. Ya Allah. Astaghfirullahalazim. Dia marah rempung tu. Tak ada orang pergi tengok lah. Dah ada baru lagi. Orang terkejut lah. Lari habis tu. Terkejut. Memang dalam keadaan macam tu orang semua panik. Panik. Dia dalam kereta pun ada tak boleh.